skandal LCS dan juga skandal-skandal pertahanan. Saya mengalu-alukan pengumuman Datuk Seri Latiff Ahmad. Belum pun kita masuk penamaan calon, bagi pihak keadilan dan pakatan, kita telah pun berjaya menang 1-0 dengan PN. Kerana kita berjaya knock out salah seorang daripada pimpinan kanan mereka yang terpalit dengan skandal LCS. Apabila Datuk Seri Latiff Ahmad, saya ingat minggu ini, beberapa hari yang lepas, Pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional yang terpalit dengan skandal LCS telah mengumumkan untuk tidak bertanding dalam PRU15. Cuma saya takkan beraya lagi kerana kita bukan boleh percaya sangat dia orang ni. Dia kata tak nak bertanding, hari itu dia bertanding juga kan. Jadi berita gembira ini kita akan tunggu lagi pada hari Sabtu ini, dan kalau beliau tidak bertanding, saya ingat itu kejayaan awal keadilan dan PH dalam pilihan raya ini, to be able to knock out one very senior leader from UMNO previously and now in Bersatu. Saya juga masih menunggu surat saman sivil dari beliau selepas pendedahan saya menunjukkan penglibatan beliau dalam skandal LCS melalui sebuah syarikat palsu yang bernama Alize Marine Limited. Saya ambil maklum kenyataan beliau minggu ini yang beliau mempunyai tempoh masa 6 tahun untuk mengemukakan saman sivil terhadap saya. Jadi saya dah tengok video itu. It's the kind of video that is TikTok worthy. So I will take up dia punya video yang dia kata dia ada 6 tahun nak saman saya. So we are still waiting for his civil suit. Cuma saya berharap beliau tidak menggunakan taktik yang sama seperti Najib lah, yang berjanji untuk menyaman Wall Street Journal, tetapi sehingga ke penjara dan masuk penjara pun saman itu belum lagi dikemukakan. Walaupun telah mengumumkan persaraan dari politik, itu tidak bermakna Latiff Ahmad boleh bebas dari tuduhan-tuduhan berkaitan skandal LCS. It's not a small amount, and it's not only just a question of the amount, it is the sensitivity and the audacity to subterfuge the money from one of the largest ever defense project in this country. And so we will not allow it to just die down just because Latiff Ahmad decided to retire from politics. Saya harap rakyat Malaysia bersabar sementara saya terus meneliti kes ini, sehinggalah tangan-tangan gaib yang menggugat keselamatan negara demi kekayaan dan kepentingan diri mereka dibawa ke muka pengadilan. As we have seen in all major scandals in this country, obviously there will be a scapegoat, and usually the civil servants or the corporate people who were given the task to manage, but not to decide most of the time, but just to manage, to give a semblance of governance. If anything happens, they will be the first one on the chopping block. But everyone in this country also knows, obviously there are due influence from the powers that be, from the very strong political business connection, especially in the defense industry in this country, that pull the strings. Unless we go after, this cartel of people, whether or not they are of course they are politicians, but they are also business people who have benefited so much out of the opacity of the defense contract industry in the last 20-30 years. Unless we stay focused and unravel this, we're going to see a bigger and bigger defense scandal in the future. And given the nature of defense scandal, because it has to be a national secret, most of the time it will never be an open tender.
and the costing basically is negotiated. It's very difficult to see whether the costing quoted by the defense contractor makes sense, or you can't compare it in the market, because they will always claim that, oh, this is unique and is bespoke, it's by a specific specification, and therefore you can't compare this like for like. If we don't get to the bottom of this, then every 5-10 years we will stumble upon more and more different scandals. Pengalaman saya menunjukkan usaha untuk membongkarkan tangan-tangan gaib di sebalik skandal-skandal besar negara selalunya memakan masa yang cukup lama. Sebab itu bermula hari ini, saya ingin kembali memberi perhatian kepada skandal-skandal pertahanan negara iaitu LCS, dan in parallel di hari-hari yang seterusnya yang berkaitan dengan pembelian meriam howitzer, the self-propelled howitzer, yang telah pun saya dedahkan sebelum ini. Cuma bila pilihan raya dipanggil awal, I had to run the election preparation and machinery for PKR and PH. So that took me off this case for about 2 to 3 weeks. So we are almost at the tail end of the election preparation as far as the behind the scenes preparation. So that allows me to go back to focusing on these two scandals. Sehingga kini Latiff Ahmad cuba mengelak mengenai pembabitan beliau dalam syarikat-syarikat yang dinamakan di dalam laporan audit forensik LCS dengan hanya memberi penafian-penafian mudah. Satu-satunya penafian setakat ini ialah Zainab bukan isteri saya. That's the only thing. Imagine it's a 6 billion, 9 billion contract. And the only clarification we get from him when he was named, and the audit specifically connected Zainab to him. And in the coming days, you will see that it is not only through Zainab, he is also connected to some other defense contractors who benefited from the project. And all we get from him was Zainab bukan isteri saya. It's either he's so afraid, or it's either he thinks that Malaysians are stupid. So it's definitely not enough. Kan? Jadi sebab itu kita kena terus fokus, kerana carian syarikat yang membabitkan Alize dan syarikat-syarikat lain, dalam contoh Alize Marine contohnya, menunjukkan Latiff Ahmad adalah rakan kongsi Zainab dalam syarikat Alize Marine Limited yang dinamakan sebagai syarikat palsu yang mendapat kontrak pembekalan projek LCS. I think I will not rest until there is a case brought against Alize Marine, because it is ridiculous that you get one person, the CEO, brought to court and charged in court. But when there is ample evidence in the forensic report that implicates Alize Marine and obviously the people behind Alize Marine, which includes Latiff Ahmad, we did not hear a squeak from the authority. So unless we get a landing that someone from Alize Marine will be brought to account for the 200 plus million that they got from the project, PKR and myself and our friends will continue to pursue this. Keterlibatan Latiff Ahmad dalam perolehan projek LCS lebih sukar untuk dinafikan, kerana ada lagi beberapa syarikat yang dinamakan di dalam laporan audit forensik yang ada kaitan dengan Latiff Ahmad. Jika siasatan dalaman setakat ini hanya menamakan satu syarikat yang ada kaitan dengan Latiff Ahmad, dia bolehlah buat tuduhan bahawa siasatan mungkin terkeliru. For example, if there is only one company that
was named to have a connection with him in this report, and there was only one name or one company, well, he can play gullible and say, oh, that's a mistaken identity. That's not me, that's someone else. That's not my wife, that's not the... I mean, that's so I can understand that. There can be, in the slightest or remotest possibility, a case of mistaken identity if it's only one name. His problem is the names and the companies that have been named in the audit report. There were a few others that were connected to him one way or another. So, dalam keadaan dia dulu timbalan Menteri Pertahanan, kemudian ada 3-4 syarikat ni semua yang berkait dengan dia, nama lain-lain, ada kaitan lain-lain, tapi semua dapat kontrak daripada projek pertahanan begini. Kemudian dinamakan pula dalam siasatan bahawa khidmat yang diberikan itu palsu. Sudah tentu lebih suka untuk Latiff Ahmad untuk menyatakan bahawa siasatan terkeliru. Apabila siasatan menamakan juga syarikat-syarikat lain yang ada kaitan dengan Latiff Ahmad atau individu-individu yang dikenal pasti sebagai rakan perniagaannya juga dinamakan di dalam laporan forensik audit ini, sudah tentu bukti-bukti ini mengukuhkan lagi penemuan siasatan bahawa Latiff Ahmad mendapat laba secara salah dari perolehan projek LCS. So when you have a few entities that benefited fraudulently from the project, and these entities that had been named in the forensic report were found to have some connections to him, one way or another, either business partners here or they have co-ownership of companies somewhere else. Obviously, the existence of a number of companies corroborate the conclusion that we have made so far, that he has to answer when it comes to his involvement in the scandal. Oleh sebab itu hari ini saya nak sebutkan satu lagi syarikat yang sebelum ini tak ada. Saya tunggulah juga ada orang ke nak beritahu ke apa kan, but nobody actually follow it through. Jadi sebab itu hari ini saya nak dedahkan satu lagi syarikat yang dinamakan di dalam laporan forensik audit yang ada kaitan dengan Latiff Ahmad, ialah sebuah syarikat yang didaftarkan di Singapura bernama JSD Corporation Private Limited. Muka surat 75 laporan audit forensik memperincikan bahawa syarikat ini mendapat bayaran sebanyak 1.36 juta ringgit sebagai bayaran khidmat teknikal dalam projek Second Generation Petrol Vessel SGPV, sedangkan tidak ada bukti khidmat itu berlaku. Jadi BNS, Bousted Naval Service, ini anak syarikat LTAT yang diberikan beberapa tender besar untuk menguruskan beberapa projek pertahanan negara. Di bawah BNS, satunya ialah LCS, yang itu kita semua dah tahu, Littoral Combat Ship. Satu lagi tender yang diberikan kepada BNS yang belum diketahui oleh orang ramai sangat, kerana the focus was on LCS. But because the corruption and mismanagement to involve BNS, obviously BNS handle different projects, and one such project is the Second Generation Petrol Vessel SGPV. Dan dalam forensic audit didapati bahawa pengurusan SGPV juga ada bukti bahawa penyelewengan telah berlaku. Dan salah satu yang telah ditunjukkan dalam muka surat 75 laporan audit forensik ialah mengenai pembayaran kepada syarikat-syarikat yang kononnya memberi khidmat teknikal, tetapi sebenarnya khidmat itu diragui tidak pernah diberikan. Jadi kalau tengok
table 19 tu kan ada 3 syarikat. Satu tu Setaria Holdings, kemudian Susmarine Armada Limited, ketiga JSD Corporation Private Limited. Seingat saya 2 nama di atas itu, Setaria Holding dengan Susmarine, telah pun didedahkan dan saya pun dah sebut sebelum ini adalah berkaitan dengan individu yang sama, Zainab. So those two companies in the table at the top were related to Zainab. So that's about 21 million related to Zainab. Tapi ada satu lagi syarikat, KSD Corporation, walaupun jumlah dia nampak tak banyak, 1.36 juta, tapi dalam hari-hari yang akan datang, pihak media dan orang ramai akan nampak kenapa sebenarnya saya sebut tentang JSD Corporation ini. Kerana hubungan kroni ini bukan saja dengan Latiff Ahmad, tetapi juga dalam semua projek-projek besar yang kita pernah dengar sebelum ini. Jadi ada watak yang rapat dengan UMNO Barisan Nasional dan juga Bersatu di belakang JSD ini. Apabila saya dedahkan siapa di belakangnya dalam 1-2 hari akan datang, orang ramai akan tengok patutlah ada je skandal besar kat Malaysia ni, ada je dia. Dan jadi sebab itu saya nak menunjukkan bahawa JSD Corporation ni, walaupun dalam skandal LCS ini nampak tak banyak, hanya 1.36 juta, tapi watak di belakang itu ada pengaruh yang besar dalam projek-projek di Malaysia ini. Perenggan 3.15.1.1, salah baca tu, none of you actually detected that. Dia bukan 1.1, 3.15.4.1, menyatakan bahawa pembayaran bagi khidmat teknikal seperti ini, termasuk kepada JSD Corporation Private Limited, hanyalah bersandarkan satu invoice kepada BNS, iaitu anak syarikat LTAT yang mendapat kontrak bagi projek-projek TLDM seperti yang saya sebut tadi, sedangkan tiada bukti pun khidmat teknikal itu berlaku. Is a bogus. Senang saja hantar invoice, bayar juta, tapi bila audit masuk, tidak ada bukti pun sebenarnya khidmat itu berlaku. Dan yang lebih teruk lagi, perenggan 3.15.4.5 di muka surat 78 mendedahkan bahawa JSD Corporation Private Limited dibayar bagi khidmat teknikal pembinaan kapal perang. Tapi bila disemak, syarikat itu adalah syarikat yang menyewakan kapal terbang. Dia confuse. Kalau pun nak sakau, bagilah projek TUDM, tentera udara. Nampaklah tak jauh sangat, kapal terbang tentera udara. Ni projek TLDM, buat kapal bagi khidmat teknikal, tapi bukan kapal laut. Dia ni ada chartering, basically a commercial flight chartering business kan. Jadi agak kantoi di situlah. I mean, it's clearly not their field, so it's quite obvious that there was something wrong there. Ini menguatkan lagi penemuan bahawa bayaran-bayaran khidmat teknikal seperti ini adalah bayaran palsu untuk menipu projek-projek pertahanan laut yang dikendalikan oleh TLDM. Jadi di hari-hari yang seterusnya, saya harap bagi saya 2 hari dapat suara balik. Malam ni semua ceramah dibatalkan. Saya harap di hari-hari yang seterusnya, bila saya dah dapat suara balik, most probably on Thursday, because I need to take at least 2 days to recover my voice, saya akan mendedahkan siapa di belakang JSD Corporation Private Limited, hubung kaitnya dengan tokoh-tokoh UMNO Bersatu, serta penglibatan mereka dalam pelbagai skandal yang rakyat Malaysia tahu selama ini. Buat masa itu, saya menunggu maklum balas dari Latiff Ahmad untuk menafikan yang dia tiada kaitan dengan mana-mana individu di belakang JSD Corporation Private Limited yang telah pun dinamakan dalam siasatan. Saya tunggulah. Dia mesti kata tak terlibat. Ya. Sebab tu saya tak nak tunjuk dulu, saya nak tunggu dia nafikan. Once dia nafikan, dan kita tunjukkan dokumen-dokumen yang menunjukkan perkaitan di antara Latiff Ahmad dengan individu-individu yang berada di belakang JSD Corporation Private Limited. Okey? Ada soalan? Soalan kepada Hasni pun boleh juga, bukan soalan kepada Cincong pun boleh juga. Yes.